dalam perjalanan turun tu juga, saya potong orang yang di depan saya. So ada student perempuan tu kan, dia saya potong dia, jadi dia dah kat belakang saya. Jadi dalam perjalanan tu saya terasa lah beg saya ni macam ada kena pegang tau, ada orang tarik kan. Jadi bila saya pandang, saya toleh belakang, saya tengok student yang perempuan ni dia pegang beg saya. Jadi saya pun pelik lah kan, bila saya tengok dia pegang beg saya, betul dia pandang belakang. Saya pun diam je lah kan. Jadi bila dah sampai bawah, bila dalam perjalanan nak balik dalam kenderaan, saya tanya dia, kenapa masa turun tadi kan awak pegang beg saya, awak pandang belakang? Dia kata kita nampak ada benda macam benda lembaga warna hitam. Jadi betul lah apa yang saya nampak tadi. Jadi student tu pun nampak juga kan. Jadi benda ni yelah, kita nak percaya pun tak boleh, tak percaya pun tak boleh kan. So satu hari tu memang kita akan, yelah, kalau kita bernasib baik memang kita akan dapatlah melihat benda-benda macam gini. Pernah ada juga satu tragedi tu, di mana ada satu grup ni lah, satu grup lebih kurang dalam 40 orang. So dia bermalam dekat tepi Gunung Ledang ni. Jadi aktiviti dia ni pada esok malam dia nak buat aktiviti buah hantu lah. Buah hantu ataupun night walk ataupun berjalan pada waktu malam di dalam hutan. Jadi pihak urus dia ada jumpa dengan saya. So dia kata boleh tak bawa urus dia untuk Ricky jalan untuk persediaan hari esok untuk bawa peserta lah, untuk aktiviti night walk untuk pada hari esok kan. Jadi urus dia ni nak rasa dulu track tu okey ke tak okey kan. Jadi masa tu saya berdua lah dengan kawan saya. Lepas tu dengan yang peserta, urus dia lah. Urus dia tu tak silap saya masa tu 3 orang. Urus dia 3 orang grup ni. Jadi dalam pukul 12 malam tu kita mulakan perjalanan lah untuk Ricky Trek untuk berjalan malam tu. So lah habis Ricky Trek tu tak silap saya lebih kurang dalam dekat-dekat pukul 1 jugalah. Pukul 1. Okay, lepas kita habis Ricky Trek tu, yang urus dia ni dia balik ke penginapan dia lah, ke chalet kan. Dia balik ke penginapan dia. Jadi saya yang 2 orang, yang saya dan kawan saya ni berdua ni nak balik ke rumah lah. Tetapi saya nak ikut jalan shortcut kan. Tapi yang saya ingat masa tu kawan saya dia cakap lah, kenapa kita ikut jalan shortcut ni, dia ajak saya suruh ikut jalan lain lah kan. Tapi saya cakap ni tak apalah, kita ikut jalan shortcut ni kan. So jalan shortcut ni di tepi sungai lah. Jadi masa dalam perjalanan tu saya terdengar macam suara mengilai tu dekat atas pokok. Jadi yang kawan saya ni dia menanya dengan saya, dia kata bunyi apa tu kan. Saya cakap dengan dia, jangan pandang, teruskan perjalanan kan, jangan pandang belakang. Jadi dia degil kan, dia pandang juga kan, dia pandang atas. Lepas tu saya nampak muka dia pucat, dia ajak saya lari tu. Jadi masa dia lari saya nampak dia asyik pandang atas tu, dia ajak saya lari tu. Jadi seolah benda tu macam mengejar kan. Jadi saya pun memang tak pandang lah, saya pun terus lari kan, sama-sama kawan saya terus lari je. Memang saya tak pandang. Mungkin kalau saya pandang, mungkin saya sampai sekarang mungkin saya teringat lah macam mana rupa wajah benda makhluk tu kan. Tu satu orang cakap tragedi yang saya tak boleh lupakan jugalah. Mekdi boleh ceritakan tak pengalaman Mekdi semasa berada di kawasan Gunung Ledang ni, dan merupakan salah seorang lah penduduk asal di sekitar kawasan Gunung Ledang ni? Boleh. Saya bertugas di waktu siang dalam pukul 11.50 pagi macam tu lah kan. Waktu tu saya di kawasan store, dan saya keluar, saya nampak 4 orang ni berjubah putih. Dia memandang kat saya, so saya pun tengok lah. Saya fikir pelawat biasa kan. Kemudian saya masuk balik store. Lepas tu saya pergi ke depan tu dah tak ada. Lepas tu saya pergi ke kaunter, tanya ada grup masuk tak. Orang cakap tak ada. Masa tu saya rasa macam ini satu yang siang hari boleh saya nampak dengan jelas kan. So saya pun terus pergi, sebab tak pasti kan. Saya pergi sampai dekat ke bawah air sikit pun tak ada orang. Memang betul tak ada lah. Jadi dekat situ boleh katakan memang mencabar. Misteri ya. Misteri. Memang misteri itu memang betul-betul nyata lah saya nampak kan.
selama saya bertugas lah. Okey, baiklah, ini Pak Syukur. Pak Syukur saya difahamkan Pak Syukur ni lah pernah bekerja lah di Gunung Ledang ni. Jadi Pak Syukur boleh tak ceritakan apa kisah-kisah misteri yang pernah Pak Syukur alami lah sepanjang bekerja di Gunung Ledang ni? Saya pernah alami semasa saya menaik bukit Gunung Ledang ni, saya terjumpa makhluk lah, 2 orang makhluk berbaju hijau, seorang tinggi dan seorang rendah. Sampai di depan saya merasa seram lah. Masa tu saya mengambil orang di atas, membawa turun ke bawah. Dan bila saya turun kembali, orang tu dah tak ada, yang 2 orang tu. Itulah yang saya alami sehingga menyeramkan saya dan menaikkan bulu roma saya. Okey, satu Pak Syukur saya difahamkan dekat Gunung Ledang ni kadang-kadang banyak orang kata ada mas kan datang pergi cari emas dekat kaki-kaki gunung Ledang ni kan. Agak-agak Pak Syukur agak-agak ada ke emas tu dekat kawasan Gunung Ledang ni? Boleh Pak Syukur ceritakan tak? Kalau ngikut pandangan saya memang ada emas, lebih kurang dalam 7 trailer lah. Ramai yang mengatakan begitu. Tapi yang sikit-sikit ni memang adalah kita jumpa dia punya apa tu, abuk-abuk dia tu dekat sungai-sungai tu. Tu memang membuktikan bahawa Gunung Ledang ni ada emas. Kadang-kadang Pak Syukur saya nampak ada orang cari emas Pak Syukur dekat Sungai Panas tu. Itu mereka jumpa ke Pak Syukur emas tu? Saya tengok ada orang menyelam kan. Itu orang mencari emas yang pelawat-pelawat yang mandi itu terjatuh tu, ataupun terkecil semasa mandi tu. Memang ada lah, seperti cincin ke, lantai ke, loket, anting-anting. Itu memang banyaklah ramai yang mencari ya. Okey, baiklah Abang Ramli. So saya nak tanya dengan Abang Ramli lah, sepanjang Abang Ramli bekerja dekat Gunung Ledang ni, apa kisah-kisah pelik yang Abang Ramli pernah mengalami lah? Boleh Abang Ramli menceritakan tak? Nama saya Ramli bin Shah. Saya Batalib Sagil. Saya bekerja Taman Negara dah hampir 18 tahun lah. Pengalaman saya bekerja di Taman Gunung Ledang ni banyak mengalami yang saya jumpai lah, yang benda pelik, benda yang kan, benda elok ada, benda tak elok lah. Yang benda yang tak elok tu macam kita jumpa langsir apa semua macam ni lah. Dan kalau yang benda baik ni orang yang dunian lah, yang kat Gunung Ledang ni. Kadang-kadang kita sebagai manusia biasa, manusia ni kan, tak elak dari apa dah kita. Kadang-kadang saya berjalan dekat gunung, bawa pelawat kan, adik guide kita Taman Negara, banyak jumpalah kerana benda-benda yang itulah kan, kita benda-benda lah, kadang-kadang dia makhluk gaib lah, makhluk yang macam biasa. Kadang masih perempuan, jumpa lelaki, dan gitu ya, kita biasalah kita kadang kita ni dengan hutan, kita nak jaga kita punya tertib kita punya ni kan, tak depan kita jangan cakap sombong bongkak ya kan. Ni Gunung Ledang ni banyak mesti dia, banyak dia punya kisah dia. Kalau nak cerita ni sampai bila tak habis. Tapi saya cerita kisah yang saya jumpa lah. Saya jumpa orang bunian, kadang pak tua macam pakai tongkat,
dekat CP 4 kadang saya berkemah, dia berjalan dekat CP 4 tu, dekat Kolam Gajah kadang dia duduk dekat batu. Kadang kalau yang benda baik dia bagi salam, Assalamualaikum. Kalau yang benda tak baik ni kita bagi Assalamualaikum dia tak nyaut. Itu benda yang tak baik lah, benda yang ni kan. Yang orang Bunian ni dia asal dia jin. Jin tu yang kan, dia orang Bunian, dia alam dia, kita alam kita. Tapi kita terimalah kikat kan, kita kerja di Gunung Ledak, kita Taman Negara ni kita terimalah kan, kata banyak kita dapat ni tu. Kadang kita duduk dekat Kolam Gajah, dekat Pasir Panjang kadang dengar suara orang, kadang suara orang apa mengaji, kadang subuh azan, kadang berjanji. Itulah kita. Tapi kita tengok buat pelawat, kata tanya pelawat tu dia tak bawa apa. Kita dah tahulah kan, macam dah tahulah dia tempat dia kan. Kita nak jagalah kita punya tetap kita dekat berkemah tu, dekat Kolam Gajah, kita kena jagalah. Kalau kita nak buang air besar pun kita kena minta izin lah. Minta izin lah, kita baca doa lah apa kan. Kadang kita ni tak tahu. Kadang di alam gaib ni kadang dekat pokok dia ada, kat mana dia ada kan. Tempat lain kita jagalah kata. Kita nak jaga. Ledang begitu terkenal dengan legenda dan mitosnya. Setiap tahun beribu-ribu orang telah menjejak kaki ke Gunung Ledang untuk menikmati keindahan alam semula jadinya. Tapi tidak kesemua orang dapat merasai, menjiwai kehangatan misteri Gunung Ledang. Salam mesra dari saya, Don Hamid dan kru Kembara Gunung. Bye-bye.